Produktiviti buruh negara catat pertumbuhan 4.2% bagi suku ketiga tahun ini, lebih tinggi daripada sasaran purata pertumbuhan tahunan sebanyak 3.7% yang ditetapkan di bawah rancangan Malaysia ke-11, RMK-11. Perdana Menteri menyatakan angka berkenaan berdasarkan pertumbuhan mampan keluaran dalam negara kasar pada kadar 6.2% dan kadar pertumbuhan tahunan sebanyak 2% bagi tempoh yang sama. Sektor pertanian menyumbang 5.2% kepada peningkatan produktiviti buruh, manakala sektor pembuatan 5.1%, pembinaan 4.8% dan perkhidmatan 3.7%. Capaian produktiviti buruh setakat ini lebih memberangsangkan dan ia senari dengan hasrat kerajaan untuk mencapai ekonomi yang didorong oleh produktiviti. Majlis ini percaya pencapaian berkenaan dapat dikekalkan untuk menghasilkan kadar pertumbuhan ekonomi yang mampan serta bersifat inklusif yang akan memberi manfaat kepada rakyat. Datuk Seri Najib berucap merasmikan Majlis Penyerahan Surat Pelantikan Pengerusi Nexus Productivity dan Pelancaran Laporan Produktiviti Buruh Negara bagi suku ketiga 2017 di Parlimen. Terdahulu, Perdana Menteri menghadiri mesyuarat kedua Majlis Produktiviti Negara yang turut dihadiri beberapa Menteri Kabinet dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah. Mesyuarat antara lain memutuskan National Oversight Productivity Council NOPC diserap di bawah Majlis Produktiviti Negara bagi meningkatkan kecekapan dan keberkesanan pelaksanaan Blueprint Produktiviti Malaysia secara keseluruhannya.